bekas pemain UiTM FC ini. Dan Hakimi dikeluarkan. Dia bermain sudah bermain 3 perlawanan dekat dengan Sabah. BG Safi Sali, dia bermain tak panjang sebenarnya. Berusia 37 tahun, tapi dia masuk 1 minit bertemu Perak, 2 minit bertemu Melaka. Bertemu Pahang baru-baru ini dia bermain 1 minit saja. Sekarang ini mungkin peluang untuk dia bermain lebih daripada, mungkin saya katakan lebih daripada 3 minit. Eji Marcel, Terengganu. Makan Konate. Masih lagi makan. Cuban terus. Gol! Gol yang tercantik. Yang dilakukan oleh Makan Konate. Rempatan padu daripada pemain ini. Seperti yang saya katakan, dia banyak melakukan assist. Tetapi kali ini dia melakukan, melepaskan rempatan yang begitu cantik sekali. Penyerang daripada Mali untuk Terengganu berada di hadapan sekarang ini. Satu rempatan di luar jangkaan, begitu padu, begitu tepat sekali. Kita dapat lihat bagaimana, walaupun dia permainan 1-2 yang tidak menjadi tadi, peluang dimiliki, satu half chance, satu half volley. Rempatan dilakukan oleh Makan Konate. Kita lihat sekali lagi bagaimana. Satu half volley yang baik, bola yang melantun sedikit, terus dia melepaskan rempatan dengan begitu padu sekali. Kita dapat lihat dalam keadaan ataupun half chance. Seterusnya menghasilkan jaringan. Gerakan daripada Deci Marcel. 1-2 kepada Deci, tetapi Akram Mahinan memberikan peluang kepada ataupun membuka peluang kepada Makan Konate untuk jaringan peribadinya yang pertama kepada pasukan Terengganu. Dan itulah dia. Whistle penamat perlawanan ditiup oleh Muhammad Zamzaidi Katimin. Menandakan kemenangan kepada pasukan Terengganu FC dalam perlawanan ini, menewaskan pasukan KL City. Inilah pemainnya, Makan Konate, yang menghasilkan satu rembatan yang menakjubkan, begitu padu sekali pada minit yang ke, saya kira tadi pada minit yang ke berapa jaringan putar yang dihasilkan oleh Makan Konate, pada minit yang ke 86 pada setiap saya tadi. Dan itulah kemenangan tunggal, ya, ataupun kemenangan jaringan tunggal yang dilakukan oleh Makan Konate, begitu cantik sekali ketika pemain-pemain lain tidak dapat menghasilkan jaringan. Inilah keputusan perlawanan di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Terengganu FC 1, Kuala Lumpur City FC 0. Jaringan gol tunggal oleh Makan